Ada yang tak kenal ke? Okay, kami band Hakikat. Okay, kami sebenarnya influence kami daripada kumpulan May tau. Nama Hakikat tu sendiri daripada album May. Disebabkan diorang ni semua peminat-peminat kumpulan May. So, kami create satu band. Namakan nama apa band tu Hakikat. Tapi hari ni korang tak main lagu May lah. Saya pun dah lama tak nyanyi. Dah 6 tahun tak nyanyi. Ini baru drum balik dalam ni. Okay. Tu suara sampai tak sampai. Sampai tak sampai tu. Harap dimaafkan lah. Okay. So bayar lama-lama lah. Masa pun tak panjang. Cakap banyak pun tak kena. Tembak pun tak kena. Jom kita sambung.
We'll be right back.
Indah.